Jadi kita duduk mengaji ni, kita duduk beredar dalam keadaan ilmu semata-mata. Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dia sebut apa? Orang alim itu adalah orang yang beramal dengan ilmunya. Ni saya ambil daripada nukilan kitab tulisan tangan Pak Sumit Bukit Tembagau. Saya dapatlah berapa kitab kitab Pak Sumit. Berapa 11 jilid tu. Alam tu saya buka-buka saya tengok. Masya-Allah. Apa kata dia? Iaitu orang alim adalah orang yang beramal dengan ilmu dia. Dan siapa dia orang jahil? Iaitu orang yang ada ilmu yang tidak beramal dengan ilmu dia. Lah. Kita kata orang alim ada ilmu banyak, boleh cakap, hebat. Hadis keluar cucuk pergi macam tebu, kereta tebu. Ni ayat ke berapa, surah ke berapa, semua cukup. Versis apa semua cukup. Boleh, ini alim sungguh. Hadis yang sebut tahrij tuan-tuan. An Umar bin Al-Khattab an banyak an lagi. Aduh an sampai riwayat yang ni. Oh hebat ustaz ni, alim sungguh. Ilmu ni bukan sekadar hadis. Ilmu ini bukan sekadar Al-Quran. Ilmu ini bukan sekadar fiqh. Ilmu ini bukan sekadar tasawuf. Ilmu ini bukan sekadar tauhid. Apa guna hadis, apa guna Al-Quran? Supaya kita hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita tak boleh beramal dengannya. Duduk dalam Quran, innallaha sami'ul basir. Kita mengaji bab basar Allah Taala, Allah Maha melihat. Ada rasa takut tuan-tuan. Kita dah buat kerja tak senonoh. Kan? Awak. Allah tengok aku ni, aku buat apa ni? Tapi orang kita biasalah tuan-tuan, siapa yang Mekah baru takut. Yus kat sini tak boleh mengumpat kata. Ni tanah haram ni. Nak mengumpat balik tikam batu kata. Yes, jangan buat benda tak ni, tak apa elok sini. Nampak apa-apa sebut Masya Allah dia kata. Tikam batu tak apa. Kita nak kata orang sikit-sikit tak apa dia kata. Di tanah haram tak boleh dia kata. Kena sebut Masya Allah kata. Ni sampai di kat tanah haram ni, ni nak habak mai dia kata. Kalau dia kata makan tu kalau tak bersedap, tawak habiak ke, dia kata, pesan kat kita ni. Yang pesan ni ustaz ni tuan-tuan. Ni bukan takaroni hak itamu, bukan. Ni ustaz duk pesan. Ni kalau makan tak rasa macam tak apa selera, kena sebut Alhamdulillah. Pasal apa ustaz? Nanti balik titikan batu, dia jadi Allah tarik selera semua habis. Tak lalu nak makan. Kurus kering katanya. Tu dia. Tuan-tuan balik kepada usul tengok. Balik kepada usul, kita bahas sedikit bab wahdaniyah. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, dalam kitab Aqidatul Najin, bab wahdaniyah kita jangan kupas banyak tentang kam mutasil dan kam mufasil. Tapi saya tak nak bahas tentang kam mutasil dan kam mufasil. Kita cerita bab wahdaniyah. Apa makna wahdaniyah? Saya tanya tuan-tuan, apa makna wahdaniyah? Orang tikam batu ni semua bisu ke apa? Minta maaf tuan-tuan, saya agak kasar sikit lah. Sikit saja. Wahdaniyat apa makna tuan-tuan? Kita mengaji ni tuan-tuan, bukan ceramah. Kalau ceramah, saya ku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 k
Ulama disebut apa? As-su'al aslul ilmi. Tanya itu adalah asal bagi ilmu. Wahdaniyat bukan tuan-tuan bukan tak reti. Ni ulang kaji tuan-tuan. Usul ni kata ulama dia kena main. Dalam kitab Bidayatul Hidayah disebut apa? Usul ni, tauhid ni dia kena main. Kalau dia tak ulang-ulang, dia akan jadi lemah pegangan kita. Akidah ni makna pegangan. Pegang benda hak kita pegang, benda hak kita sandar, dia kena selalu tajdid. Dia kena selalu perbaharui. Benda hak kita sandar tuan-tuan, macam dinding yang tuan-tuan sandar ni. Kan? Dia nak kena perbaharui. Kalau kita biar saja macam tu, benda hak kita sandar ni akan reput.
Bila dia reput, kita rebah. Sekali hak dengan yang sokong kita ni. Eh, lepas tu saya tanya, wahdaniyat ni makna apa? Eh, alhamdulillah lah. Yang tu payah jawab. Susah mengajak di Kan Batu ni. Eh, payah lah. Baik. Bila sebut kata Esa, iradah Allah Esa tidak berbilang-bilang. Kudrah Allah, kuasa Allah Esa tidak berbilang-bilang. Wujud Allah Ta'ala tidak berbilang-bilang. Semua sifat Allah Ta'ala tidak berbilang-bilang. Tapi kalau kat Mekah kita tak boleh nak buat satu benda jahat pun kena buat baik. Kat Tikam Batu boleh, maknanya Allah Ta'ala ni kudrah dia berbilang-bilang ke tak? Kudrah Allah berbilang-bilang ke tak? Hei, maklum. Berbilang-bilang tak? Kat Mekah tak boleh. Jangan, dia kata jangan. Balik lagi tak apa. Sampai Jeddah pun tak apa dah. Jeddah tanah halal. Makna kudrah Allah berbilang-bilang tidak? Bila berbilang-bilang syirik tidak? Kapir tidak? Kapir ke tak? Kapir lah. Bila kapir, syarat sah umrah pada? Syarat sah haji pada? Ha? Ha? Pasal tu tak jadi apa? Pergilah umrah banyak kali. Macam tu kat perangai. Kapir dulu dah. Ni bab usul. Sebab itu disebut oleh ulama, awaluddin ma'rifatul. Bila akidah sandaran kita tepat, pekah kita tepat. Baru pekah kita tak buat perkara yang membatalkan. Ikut syarat sah, syarat wajib dia dan sebagainya. Kemudian membersihkan amalan pekah adalah tasawuf. Apa dia tasawuf? Jangan ada sum'ah. Kan? Balik-balik daripada Mekah, kita pun sembang. Alhamdulillah lah. Dia kata, mak dapat semayang 40 waktu Masjid Nabi leh. Tu kira apa tuan-tuan? Sum'ah apa? Ha? Kira sum'ah tak? Sum'ah ni apa dia? Buat baik cerita dengan orang. Macam ni lah tuan-tuan. Tuan-tuan baru sedekah RM100. Lepas tu tuan-tuan cerita dengan kawan tuan-tuan. Maik, tadi aku bagi sedekah kat kawan tu RM100. Kita jaga apa? Ha, jangan duk riak lah. Betul tak? Sum'ah lah tu. Bila sum'ah ini, apa kata dia? Sum'ah ini amalan yang kita buat, kita bagi tahu orang, maka amalan ini tidak diterima oleh Allah. Macam tu lah. Kita boleh semayang 40 waktu di Masjid Nabi, balik kita beritahu orang. Habis tak? Ha, pernah tak buat tu? Ha, hai, pernah lah. Habis eh? Habislah amalan kita. Maka perkara ini kenapa terjadi? Iaitu dengan sebab ilmu. Eh, ilmu tahu dah. Bab sum'ah, bab riak, tahu dah, semua dah. Tetapi tidak beramal dengannya.